Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Actually, market laptop sekarang dia dah slowly bertukar dari RTX 20 series ke RTX 30 series. Laptop yang saya nak perkenalkan kepada anda dalam video kali ini menggunakan RTX 3070. Saya dah test, saya dah main banyak game dengan dia. Apa yang saya dapat simpulkan kepada anda, dia punya performance outperform laptop RTX 3070 yang saya pernah review sebelum ni. Laptop ni datangnya dari brand Level 51. 51, dia punya model ialah Slate 15X. 15X. Saya takut gila nak sebut, saya takut tersasul macam tu kan. Dia punya model ni baru sahaja lepas sirim. Hangat lagi dalam pasaran kita. Cuma tak semua benda bagus yang ada dekat laptop ni. Saya akan kongsikan dengan anda hakikat sebenar Level 51 Slate 15X. Supaya anda dapat jadikan rujukan kalau anda berminat untuk beli laptop ni. Anda bersama saya, Ashraf Jeffrey, dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada di tepi dia. Jom! Macam biasa, saya akan cerita tentang dia punya outlook dulu, dia punya design, dia punya exterior, baru saya cerita dia punya performance. Cuma berbeza dengan video-video sebelum ni, normally saya akan go through perkara yang positif dan last kali saya akan cerita benda buruk tentang dia kan. But untuk video kali ni, saya akan cerita, let's say saya cerita tentang design and ada perkara buruk tentang design, saya akan terus bagi tahu kepada anda. So, anda tak dapat skip lah video saya ni. Okey, tentang dia punya design, bagi saya design dia tak ada benda baru yang buat saya rasa impresif. Level 51 masih kekalkan konsep sleek dan minimalis dekat laptop ni. Belakang skrin dia ada logo Level 51 yang berwarna lebih gelap, nampak kontras dekat situ. Even spek laptop ni macam raksasa i7 dengan RTX 3070, tapi laptop ni nipis oh. Dia punya ketebalan tu just 19.8mm saja. Dan yang saya rasa awesome dekat Level 51 Slate 15X ni ialah dia punya keterangan atau brightness LED RGB yang ada dekat keyboard dia. Saya berani kata yang LED keyboard dia paling terang dalam banyak-banyak laptop gaming yang saya pernah review sebelum ni lah. Penggila RGB mesti tak waras kalau guna Slate 15X ni. Layout keyboard dia macam kebanyakan layout keyboard laptop lain, senang untuk kita adapt. Ada numpad dan arrow key dia pun saiz biasa. Dan keliling keycap dia ada cat yang berwarna putih. Cuma keyboard dia punya build quality bagi saya ada sedikit masalah lah. Kalau anda dapat lihat laptop ni secara berhadapan, face to face orang kata, anda akan dapati yang kawasan tengah ni dia gelendong ke atas, dia melengkung ke atas. Saya tak pasti unit yang saya dapat ni bermasalah atau semua unit untuk Slate 15X tu bermasalah. Tapi yang pasti dia punya typing experience dekat Level 51 Slate 15X ni memang tak best, tak shock. Balik pada cerita RGB, dia tak ada satu dedicated button untuk directly ubah efek RGB. Kita just boleh control brightness, on and off, dan open LED keyboard setting, command control center. Dan kita kena ubah dekat sana. Software command control yang ada dekat Slate 15X ni lebih kurang sama dengan beberapa software command control yang ada dekat laptop lain. Simple tapi senang untuk kita pantau laptop kita lah. Ada satu efek RGB yang saya suka dekat Level 51 Slate 15X ni, which is scan. Untuk pengetahuan anda, RGB dia bukan zone RGB tapi single key RGB. Memang auto win kalau compare dengan laptop brand macam Asus lah. Bayangkan Asus ROG Zephyrus harga 7,000 pun LED keyboard dia warna putih je kot. Ironinya, walaupun typing experience dekat Level 51 Slate 15X ni tak best, tapi dia punya touchpad tu marvelous. Dia pakai satu konsep yang sebenarnya nak kata baru tak juga, sebab Acer pernah apply benda yang sama dekat Predator series mereka, cuma mereka apply dekat Predator yang harga lebih dari RM10,000 Malaysia. So, tak semua orang dapat rasa benda tu. Sekarang, anda boleh dapat rasa touchpad yang diperbuat dari glass, dari kaca dekat Level 51 Slate 15X ni. Dia punya surface bila kita sentuh memang smooth gila compare dengan touchpad laptop-laptop lain lah. Plus,
Plus dia ada 2 dedicated button. So kalau kita tak guna laptop ni untuk main game, kita just nak guna untuk kerja, kita nak guna untuk editing, kita nak guna untuk surfing internet, layan Facebook, jadi keyboard warrior, kita dah tak perlukan mouse sebab touchpad dia seriously precise dan juga feeling dia tu yang penting. Feeling dia tu memang shock gila. Okey, untuk I/O connection pula, belah kiri ada micro SD card slot, lepas tu ada satu USB 3.2 Gen 1 Type A, headphone jack dan juga microphone jack. Belakang pula ada mini DP, lepas tu ada HDMI port, power jack dan juga Thunderbolt 3. Kiri pula ada 2 port USB 3.2 Gen 1 Type A dan LAN port. Senang cerita, lengkap dan susunan dia bagi saya sangat bagus lah. Saiz skrin dia 15.6 inci, skrin jenis AHVA dan 144Hz refresh rate, sRGB 100%. The next thing is about performance lah. First of all, spesifikasi penuh untuk level 51 Slate 15X ni. Prosesor dia guna Intel Core i7 10870H. Lepas tu dia punya RAM tu dia dah datang dengan 16GB RAM DDR4. Storage dia guna NVMe SSD 512GB dan graphic card dia pakai graphic card terbaru dari Nvidia iaitu Nvidia GeForce RTX 3070. Saya test dengan beberapa game, dari yang common rakyat Malaysia main hinggalah game yang ada ray tracing. Mostly untuk game-game biasa memang tak ada masalah. Kalau nak lenjan highest atau ultra setting, semua boleh main plus minus 100 FPS. Feeling smooth 144Hz refresh rate tu memang dapat rasa lah. Paling yang saya impress ialah GTA 5. Level 51 Slick 15X ni dapat carry lebih dari 100 FPS dan benda ni sangat rare lah untuk laptop gaming yang dijual dalam pasaran kita. Tapi kalau game ray tracing memang sekadar playable lah. Nak kata smooth, kadang-kadang tu memang ada lagging, especially time kita war tu. But overall, ini graph game yang saya dapat. Makin tinggi maksudnya makin bagus. Saya sediakan klip gameplay lepas kesimpulan nanti untuk anda nilai sendiri performance dia macam mana. Cuma anda kena ingat yang saya record guna Windows Capture, so anda kena tambah lagi 10% dia punya result lah. Sebab Windows Capture dia memang makan sikit performance gaming. Untuk anda dapat clear picture tentang performance Slate 15X ni, saya buat comparison dengan Asus TUF Dash yang guna RTX 3070 yang saya review sebelum ni. Anda boleh tengok sendiri yang Slate 15X ni tahu Asus TUF Dash secara total. Untuk editing dan rendering, ini result Blender benchmark untuk prosesor dan juga graphic card. So, kalau anda nak guna laptop ni untuk Blender, untuk AutoCAD, Maya, memang tak ada masalah lah. Untuk Adobe Premiere pun laptop ni okey untuk editing. Kalau nak edit video 4K tu, saya tak recommend sangat anda buat one-on-one playback. Sakit juga. Tapi untuk Full HD editing memang perfect. Dari segi thermal performance pula, untuk game yang guna prosesor tinggi, suhu memang boleh cecah 90 darjah lah. Normal temperature untuk laptop gaming bagi saya. Saya stress guna AIDA 64 selama 30 minit dan saya dapati ada CPU throttling, even kipas saya dah run pada full speed lah. Tapi sebenarnya anda tak payah bimbang sangat benda ni, sebab ni ialah worst case scenario. So far saya guna laptop ni memang tak ada masalah. Last kali performance storage atau NVMe SSD dia, saya run Crystal Disk Benchmark, read speed saya dapat plus minus 3500 MB per second, manakala untuk write speed saya dapat hampir 200 MB per second. Kalau anda tanya saya laju ke tak, jawapan saya laju tu. Basically untuk rumuskan review saya tentang laptop level 51 Slate 15X ni, benda positif yang ada dekat dia, of course yang pertama ialah dia punya performance. Dia punya performance awesome, tak kisahlah untuk gamer ataupun editor. Lepas tu dia punya I/O port, bagi saya I/O port dia lengkap untuk tahun 2021. Lepas tu laptop ni dia bukan untuk gamer semata-mata. That's why dia punya screen bukan 144Hz refresh rate sahaja, dia punya color dia sRGB 100%. So kalau anda seorang graphic designer ataupun video editor, anda tak perlu fikir panjang, anda boleh beli laptop ni, color yang anda dapat tu sRGB 100%. Oh, saya lupa nak highlight kepada anda yang laptop ni, walaupun di dalam dia ada komponen-komponen yang raksasa, yang power gila, i7, lepas tu RTX 3070, laptop ni ringan, 1.99 kilo saja. Yes, 2 kilo. But still, untuk sebuah laptop yang mempunyai performance yang padu ni, laptop ni ringan lah. Okey, dari segi thermal performance pula. Okey, thermal performance dia bagi saya average lah. Dia tak cakap apa rendah sangat dan dia tak tinggi sangat. Okey lah untuk dia punya performance. Sepanjang saya guna memang tak ada masalah. Apa yang saya tak suka dekat Slate 15X ni, yang pertama dia punya design. Macam
level 51 dia tak buat apa-apa improvement dekat Slate 15X ni. Kita tak nampak apa-apa yang baru. Dari jauh kita tak rasa yang macam, kalau kita nampak laptop ni kita rasa macam awesome. Kita tak rasa benda tu. Yang kedua, benda yang saya tak suka dekat laptop ni, and anda kena betul-betul ambil perhatian, ialah dia punya noise yang dikeluarkan oleh dia punya kipas. Kita set dia punya kipas kepada maksimum, bunyi speaker pun susah untuk kita dengar. Memang bising gila lah. But anyway, dia obviously outperform Asus TUF Dash RTX 3070 yang saya review sebelum ni. Ini ialah better option. Lagi-lagi kalau kita tambah 2 biji monitor lagi, satu sambung dekat mini DP, satu sambung dekat HDMI, ada 2 biji, ada 3 screen. Dia complete package lah untuk YouTuber, untuk graphic designer, even untuk gamer lah. Okay, kalau anda rasa video ni sangat membantu, jangan lupa untuk like, jangan lupa untuk share video ni kepada kawan-kawan anda. Terima kasih kerana menonton. Merhaba. Jumpa lagi.